Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Okey, pada hari ini kita akan uh, belajar bab tiga lagi iaitu mentafsir persamaan kimia. Pada pembelajaran pada pembelajaran lepas kita dah sudah belajar kan macam mana kita nak buat persamaan kimia. Daripada persamaan kimia ni, okey kita dapat kenal pasti iaitu kuantitatif dan kualitatif. Kita dapat uh, kenal pasti. Apa itu kuantitatif? kuantitatif ni adalah bahan yang terlibat uh, semasa bahan dengan hasil tidak balas. Okey. Contohnya so, kat sini ya, eh, diberi natrium bertindak balas dengan gas klorin menghasilkan natrium klorida. So kalau soalan tanya apakah kuantitatif untuk kat sini kan? Okey. So jawapan dia adalah bahan tidak balas adalah logam natrium dan gas klorida dan gas klorin manakala hasil tidak balas adalah Natrium klorida pepejal natrium klorida macam mana kita tahu pepejal ke uh, gas okey tengok kat sini P ini mewakili pepejal G ini mewakili gas P ini mewakili pepe pepejal okey macam mana pula kita nak tahu dari segi kualitatif okey kualitatif tu adalah uh, menunjukkan kuantiti komposisi bahan yang terlibat Okey, dia ni adalah perkali yang menunjukkan nisbah bahan ataupun nisbah bilangan mol. Okey, contohnya kat sini ya. Eh. 2Na bertindak balas dengan 1Cl menghasilkan 2NaCl kan? Okey. So daripada sini apa yang kita dapat buat, okey. 2 natrium 2 mol natrium bertindak balas dengan 1 mol gas klorin menghasilkan 2 mol natrium klorida itu adalah dari segi kuantitatif okey seterusnya daripada persamaan kimia yang kita buat tadi apa keperluan dia okey uh, daripada persamaan kimia yang kita belajar okey kita boleh menyelesaikan masalah pengiraan dengan mencari bilangan mol. Dengan mencari bilangan mol, semua masalah kita boleh cari. Nak cari jisim, nak cari molekul, nak cari nak cari uh, isi padu, semua kita boleh cari. Langkah pengiraannya, yang pertama mesti cari mol. Kira bilangan mol. Kemudian yang kedua, nisbah mol. Yang ketiga, hitung jawapan. Okey, kita terus buat soalan. Okey. Empat aluminium bertindak balas dengan tiga mol oksigen, gas oksigen menghasilkan dua mol aluminium oksida. Okey, soalannya, berapakah jisim aluminium oksida yang terhasil jika 5.4 gram aluminium dibakar lengkap dalam udara? Okey, untuk buat soalan ini, cara pertama dia salin balik persamaan kimia. Okey so saya salin balik 4 aluminium tambah 3 oksigen menghasilkan 2 Al2O3 Okey kemudian okey kita keluarkan maklumat yang diberi apa maklumat berapakah g sem aluminium oksida oh dia nak g sem jadi macam mana nak tulis cari di mana aluminium oksida aluminium oksida di sini so kita tulis g sem kan g sem uh, j kita tak tahu ataupun kalau nak tulis gram, tak tahu boleh juga ataupun awak boleh tulis macam ni tak tahu ini maksudnya benda yang kita nak cari Kemudian dia kata apa? Yang terhasil jika 5.4 gram aluminium. Dia kata aluminium ni berat dia adalah 5.4. So, maklumat ini awak cari aluminium kat sini kan? Okey, so tulis bawah aluminium tu 5.4. Okey, dibakar dengan lengkap dalam udara. Okay, dalam soalan ni, apa maklumat diberi? Diberi aluminium adalah 5.4 gram. Okey, dia nak cari apa? Nak cari jisim aluminium oksida. Okey, caranya adalah yang pertama mesti cari mol. Macam mana nak cari mol? Okey, diberi jisim. Okey, nak cari mol. Ingat rumus jib. Jisim sama dengan mol darab dengan JMR. So sekarang ni kita nak mol. Mol tutup mol. Mol sama dengan jisim bahagi JMR. R boleh cari mol tak? Boleh. So nak cari mol mol sama dengan g bahagi dengan jm. Ar berapa g semnya? 5.4. Mana jmrnya? g sem atom relatif ni. Benda yang kita yang diberi. So ini adalah jisim atom relatif berapa? 27. Okey, tolong kira 5.4 bahagi 27 bersamaan dengan 0. Dua. Okey. So step pertama kita dah tulis cari mol. Yang kedua kita cari nisbah mol. Macam mana nak cari nisbah mol. Okey. Cara dia. Okey. Empat aluminium ni dia punya mol adalah kosong poin dua kan. Aluminium oksida berapa mol dia tak tahu. Okey. So sekarang. Okey. Empat aluminium. Kita nak bandingkan dengan 2 aluminium oksida. Okey. So kat sini berapa mol untuk aluminium? 0.2 mol. Berapa mol untuk aluminium oksida? Tahu tak? Tak tahu. Okey. Tak tahu kita tulis n. N itu mewakili mol. Mol untuk apa? Mol untuk aluminium oksida. Okey, macam mana kita nak cari n? Kita darab silang. Ini kita buat perkadaran. 4 darab N, 4N. 0.2 darab 2, 0.4. Boleh tak nak cari N? Boleh. 4 pindah ke sana, 0.4 bagi 4 sama dengan 0.1. So, dekat sini maksudnya mol untuk aluminium oksida adalah 0.1. Okey, kita nak jisim kan? Daripada mol, boleh tak kita cari jisim? Boleh. Macam mana? Cuba tengok rumus jisim. Jisim sama dengan mol darab JMR kan? Okey, saya nak cari jisim. Nak cari jisim. So, mol darab JMR. Okey. So, jisim sama dengan mol darab dengan JMR. Jisim mol berapa? Mol 0.1. Okey, darab dengan JMR. So, kat sini aluminium ada dua, O oh, ada tiga kan? Okey, so. Okey, so. Kita darab sahaja dua. Aluminium berapa aluminium? Aluminium adalah dua puluh tu. Tujuh. Okey. Tambah, ini kita buat kurungan lah eh. Okey tambah berapa? Uh, 3 darab dengan 16. Okey bila kita kira jawapannya kat sini adalah 10.2 gram. So jisim untuk aluminium oksida adalah 10.2 gram. Okey, seterusnya kita cuba buat soalan uh, yang contoh yang pertama, contoh yang kedua ya. Penguraian kalsium karbonat oleh haba adalah seperti berikut. Kalsium karbonat okey terurai menghasilkan kalsium oksida tambah gas karbon dioksida. Berapakah jisim kalsium karbonat yang diperlukan untuk menghasilkan 1.2 dm kuasa 3 gas karbon dioksida pada ke pada keadaan bilik. Okey. So soalan ini yang pertamanya kita mesti salin persamaan kimia. Okey, salin dulu. Ca CO3. Okey, terurai. Okey, CaO tambah CO2. Kemudian apa perlu buat? Okey, Tulis maklumat yang diberi. Apa maklumat yang diberi? Dikata, berapakah jisim kalsium karbonat? Dia nak jisim kalsium karbonat. Mana jisim, kalsium, mana kalsium karbonat? Ini kalsium karbonat kan? Okey, jisim. So, tulis kat sini, jisim tak tahu. Maksudnya, berapakah jisim? Tahu tak? Tak tahu. So, tulislah macam tu. Apa lagi maklumat yang diberi? Uh, untuk menghasilkan 1.2 mol gas karbon dioksida. Gas karbon dioksida mana? Ini. Karbon dioksida. Dia bagi dekat sini 1.2 M kuasa 3. Ini isi padu gas kan? Okey. So kat sini macam mana kita nak buat? Kita boleh juga buat macam ni. Kita potong terus. Haa ah, kan? Okey. Dia nak disim kalsium karbonat. Dia bagi maklumat. Okey. Isi padu gas karbon dioksida. Macam mana nak buat? Yang pertama. Mesti cari mol. Okey. Okay. Macam mana kita nak cari mol? Okey, rujuk balik rumus jeep tu. Ini diberi isi padu kan? Okey, cuba tengok isi padu. Oh, isi padu di sini. Isi padu kat mana? Isi padu di sini. Okey, so isi padu macam nak cari mol tutup mol. Mol sama dengan isi padu bahagi dengan isi padu mol. Mola. Lah. So, kita tulis kat sini. Mol sama dengan isi padu bahagi isi padu mola. Lah. Isi padu diberi berapa? 1.2. Isi pada molar, kita kena ingat ya, eh, ada bahagi, ada pada STP dan pada suhu bilik. Okey, so diberi kat sini, dia kata pada keadaan bilik. So, pada keadaan bilik, kita tengok. Isi padu 22.4 ni pada STP ataupun 24 pada keadaan bilik. So, dia kata pada keadaan bilik bahagi dengan 24. 1.2 bahagi dengan 24 bersamaan dengan berapa? 1.2 bersamaan dengan 0.05. So maksudnya apa? Maksudnya mol untuk karbon dioksida adalah 0.05. Masalahnya kita nak cari disim kalsium karbonat kan? Macam mana nak buat? Caranya adalah kita buat perkadaran. Perkadaran apa? Perkadaran untuk mol. Mol, mol gas tahu tak? Mol gas tahu. Okey, so satu uh, gas karbon dioksida kita nak bandingkan dengan satu kalsium karbonat. Okey. Berapa mol kalsium, uh, berapa mol karbon dioksida? 0.05. Berapa mol untuk satu kalsium karbonat? Tak tahu. So kita tulis N. Nak boleh cari N macam mana? Kita darab silang. So N darab satu, N. Satu darat 0.05? 0.05. Nampak tak? Ini adalah mol ini mewakili 0.05 bersamaan dengan kalsium karbonat. Kalsium karbonat, molnya adalah 0.05. 0.05. Okey. So, dah dapat mol. Dia suruh cari apa? Dia suruh cari jisim. So, jisim kat mana? Jisim kat sini. So nak cari G same sama dengan mu darab JMR. So G same sama dengan mu darab dengan JMR. Mu dia berapa? 0.05. JMR oh ini kita kena kira. Okay darab kurungan tambah berapa? Uh, kalsium. Kalsium berapa? Tengok kat soalan ni ada. Okay kalsium berapa? Kalsium uh, 40. C6, C12, ok. So, kalsium 40, ada satu je kan? Ok, tambah uh, karbon 12, tambah oksigen ada 3. 3, 16. Okay. Kira yang dalam kurungan ni dulu dan kemudian awak dah harap kita dapati bahawa jisimnya adalah 5 gram. So, jisim kalsium karbonat adalah 5 gram. Okay. Seterusnya, kita cuba buat soalan yang kedua ya. Okey, zinc bertindak balas dengan asid hidroklorik. Okey, akan menghasilkan zinc klorida dan gas hidrogen. Okey, dia tanya apa? Okey, kita salin maklumat dulu. Kita salin persamaan kimia dulu eh. Okey, zinc tambah 2 HCl akan menghasilkan zinc klorida tambah H2. Okey. Dia tanya apa? Okey. Berapakah g sem zing? Oh, g sem zing. Zing kat sini kan? Okey. G sem G sem tak tahu J ni g sem lah. Yang harus digunakan untuk menghasilkan berapa? 0.5 mol gas hidrogen. Oh, gas hidrogen adalah 0.5 mol. 0.5 mol. Okay. So, macam mana kita nak cari? Kita boleh buat macam ni. Kita bahagi dua terus lah. Okay. So, diberi gas hidrogen 0.5 mol. Dia nak cari G same zinc. Macam mana? Yang pertama, kita kena cari kita kena kita kena cari mol. Okay. Dekat sini dah bagi mol kan? Okay. Dah settle satu. Kemudian, kita kena cari nisbah mol. Okey, macam mana nak buat tu? Okey hidrogen, satu hidrogen, okey kita nak bandingkan dengan satu zinc. Mol zinc. Hak gas hidrogen berapa dia punya mol? 0.5. Zinc tahu tak mol dia berapa? Tak tahu. Kita tulis N. N itu mewakili mol kan? So kita darab silang. N darab 1 N. 0.5 darab 1 0.5. Kemudian nak buat apa? Kita nak cari G-SIM kan? Okey, G-SIM kat sini nak cari jisim tutup jisim, okey mol darab dengan jmr okey so boleh tak cari jisim? boleh so jisim sama dengan mol darab dengan jmr mol berapa 0.5 okey darab jmr zinc berapa zinc okey ada maklumat di atas zinc 65 so kita darab saja 65 Okey, so sekarang apa jawapan dia? Jawapannya adalah 32.5 gram. So itulah jawapannya GCM untuk zinc adalah 32.5 gram. Okey, seterusnya saya nak awak tolong buat soalan 3 dan 4 iaitu aktiviti 3.2 kosong. Kemudian tolong jawab 3.4 persamaan kimia ini ujikan diri 1 dan 2. Okey. Saya nak menjawab.